Sekolah Menengah Sains Setia juga dikenali dengan nama SAIS, merupakan sekolah berasrama penuh yang pertama di daerah Setiu. Ia merupakan SBP yang ke-6 di negeri Terengganu dan SBP yang ke-61 di Malaysia. Pembinaannya bermula pada tahun 2007 di atas tapak berkeluasan 50 ekar di Kampung Air Sejuk Setiu. Terletak kira-kira 4 km dari Bandar Permaisuri dan 90 km dari pusat Bandar Kuala Terengganu. Sekolah ini siap dibina pada Februari 2011 dan diserahkan kepada Kementerian Pelajaran Malaysia pada 1 Mac 2011. SAIS lengkap dengan bangunan pentadbiran, 30 buah kelas, 3 buah makmal komputer, sebuah perpustakaan, bilik tayangan, padang permainan, dewan besar, surau, 4 blok aspura dan aspuri serta 31 buah rumah guru. Sekolah ini mampu menampung sehingga 900 orang pelajar. Sekolah ini memulakan operasi pada 1 Mei 2011 di mana Puan Hajah Saudah binti Mak Noh merupakan pengetua pertama SAIS. Pada 18 September 2011, SAIS telah menerima kumpulan pertama pelajar tingkatan 1. Pada tahun 2012, bilangan pelajar SAIS bertambah dengan kemasukan pelajar tingkatan 1 dan 4. Tahun ini merupakan tahun ke-8 SAIS beroperasi. SAIS telah ditadbir oleh 3 orang pengetua iaitu Puan Hajah Saudah binti Mak Noh, Tuan Haji Norazi bin Jusuf dan yang terkini Encik Zainain bin Senin. Dengan moto sederak menjana kecemerlangan SAIS, warga SAIS telah mencipta banyak kejayaan dalam bidang akademik, ko-akademik dan juga ko-kurikulum. Bukan sahaja di peringkat daerah, negeri dan kebangsaan, malah SAIS telah membawa nama Malaysia ke peringkat antarabangsa. SAIS telah memilih matematik sebagai kebitaraan akademik dan rugby sebagai kebitaraan sukan. Banyak telah dicapai melalui kebitaraan ini. Sebagai contohnya, subjek matematik memperolehi anugerah Kangaroo Maths Competition peringkat kebangsaan tahun 2014. Di peringkat SBP, subjek matematik SAIS telah memperolehi anugerah Platinum 3 tahun berturut-turut iaitu pada 2014 hingga 2017. Melalui kebitaraan rugby, pasukan SAIS Stallions lelaki dan SAIS Unicorn perempuan telah berjaya menjuarai beberapa kejohanan peringkat kebangsaan. SAIS Stallions telah menjuarai kejohanan SBP Tens 2014 dan Faris Petra Sevens 2017. Manakala tim SAIS Unicorn Touch Rugby telah menjuarai kejohanan SAIS Open peringkat kebangsaan dan Pengkalan Cepat Girls Touch Open 2018. Selain dari bidang kebitaraan sekolah, SAIS juga telah mencipta nama di pertandingan peringkat kebangsaan dalam Karnival Teknologi Hijau, Reka Cipta dan juga Robotik. Pada tahun 2017, pasukan robotik negeri Terengganu yang disertai oleh SAIS telah berjaya memperolehi naik juara peringkat kebangsaan dan mewakili Malaysia ke kejohanan World Robotic Championship di Costa Rica. Warga SAIS akan sentiasa berusaha untuk memacu kecemerlangan dan memastikan SAIS akan menjadi sekolah berasrama penuh terbaik di negeri Terengganu dan juga yang terbaik di peringkat Malaysia.